Sejahtera dan selamat petang pengurusi majlis, ahli-ahli pidato perdana KPPJ yang saya hormati. Selamat petang. Petang ini saya ingin mengongsikan kisah mengenai pekan asal usulnya pekan Setiawan. Jadi sebelum saya nak mencerita tentang pekan ini, saya ingin menanya, adakah saudara dan saudari tahu tentang Setiawan? Biar sampai. Tahu tempat saja lah. Tahu Kalau sesiapa yang tak pernah pergi, mungkin Betul lagu lah. saudara saudari mungkin tahu tentang Pulau Pangkor atau Teluk Batik, merupakan tempat peranginan. Jadi kalau daripada Kuala Lumpur menghala ke utara lebih kurang 220 km, maka anda akan sampai ke Pekan Setiawan. Ataupun daripada Ipoh turun ke selatan lebih kurang 80 km, anda akan menjumpai Pekan Setiawan, iaitu dia di antara Kuala Selangor dengan Ipoh. Jadi sebelum saya nak mencerita lebih dalam lagi, saya rasa lebih elok saya beritahu sedikitlah apa yang ada dekat Setiawan. Sekira kalau katakan saudara-saudari ada peluang singgah di sana. Ada 3 perkara biasanya yang agak lain sikit daripada tempat lain. Yang pertama sekali ialah Pekan Setiawan terkenal dengan kubur Cina yang cantik. Kalau tuan-tuan perempuan pergi tempat-tempat yang lain, perkuburan biasa tak begitu cantik. Pasal orang Pekan Setiawan agak kaya, jadi melaburkan banyak wang dalam menghormati nenek moyang dan sebagainya. Jadi dia punya kubur dihiasi dengan lukisan-lukisan yang sangat menarik. Perkara kedua yang agak berlainan ialah di tempat sana ada sejenis biskuit namanya kompiang. Kompiang itu untuk bahasa Ho-Chi lah. Pasal biskuit itu direka khasnya dalam masa penjajahan Jepun. Ramai orang Cina sudah mengisytiharkan peperangan gerila dan masuk dalam hutan. Tapi bila masuk dalam hutan, kekurangan makanan. Jadi orang-orang kampung sudah menciptakan satu biskuit yang boleh dilantaikan. Di tengah-tengah biskuit itu ada lubang. Tali diikat di lantai, letak dalam leher dan masuk dalam perang. Bila lapar makan. So dia merupakan cara yang sangat praktikal untuk menghadapi pasukan Jepun. Perkara yang ketiga yang akan menarik dekat sana ialah dekat sana pekan ini terkenal dengan burung layang-layang. Kalau burung layang-layang itu tak ada apa, tapi dia membawa hasil ekonomi. Sarang layang-layang itu bagi orang Cina merupakan satu jenis minuman yang agak berkhasiat dan benda yang sangat lumayan dan sangat mahal. Tapi ini bukan cerita utama saya, tuan-tuan dan puan. Yang paling penting bagi saya ialah apakah asal usulnya Pekan Setiawan ini. Dalam tahun 1880-an, Pekan Setiawan ini sebenarnya bukan merupakan pekan, tetapi merupakan hutan berantara. Hutan berantara. Biasanya tak ada orang melalui sana, tetapi ada kampung-kampung terpencil di merata tempat. Tapi tempat sana merupakan kawasan pengangkutan untuk pelumbung. Pelumbung mengangkut barang-barang lumbung daripada Selangor dan dihantar ke utara. Jadi melalui itu. Salah satu tempat yang perlu disinggah ialah Sungai Dinding. Dekat sini ialah Sungai Kampung Setiawan dikenalkan. Jadi di sana sudah berlaku satu peristiwa. Peristiwa itu tidaklah menarik sangat, tapi agak tragedi juga. Pasal dulu punya orang bila mengangkut barang-barangan dan sebagainya, dia menggunakan gajah. Jadi gajah merupakan alat pengangkutan yang paling efektif dan efisien sekali. Jadi gajah itu mengambil barang-barang macam rombong dan sebagainya melalui Sungai Dinding. Pada satu hari, salah seekor gajah itu terperangkap dalam rumput Sungai Dinding. Terperangkap. Jadi tuan punya gajah cuba nak menarik keluar gajah tersebut, tapi tak mampu. Tak mampu. Jadi ramai kampung-kampung, orang-orang kampung sudah datang dan menolong. Keadaan semakin cemas. Semakin cemas pasal air laut sudah memasak. Air laut sudah memasak.
keadaan itu menjadi lebih genting lagi dengan turunnya hujan, ya, yang agak rebah, ya, ombak yang berdesir, yang kuat dan sebagainya, mencemaskan keadaan. Orang-orang kampung semua bermati-matian untuk nak menarik keluar gajah tersebut. Keadaan itu tidak lagi menambahkan harapan dan menyedihkan lagi orang-orang kampung dan tuan punya pasal kawan gajah tersebut tak nak berganjak daripada kawan dia yang menghadapi masalah, ya. Walaupun kawan dia itu sedang menghadapi masalah, kaki tersandung dekat rumput, tuan punya pula ingat, kalau mati seekor tak apalah, saya ada seekor lagi yang tak ada masalah, dan cuba nak menarik keluar gajah tersebut. Tuan dan puan, malangnya gajah tersebut tak nak keluar daripada kawasan tersebut, menggunakan belalai dia, memaut pula dengan dia punya kawan. Kawan punya gajah itu macam orang, boleh memahami keadaan dengan belalai itu menolak dia punya kawan untuk keluar dan sebagainya. Tapi disebabkan kesetiaan, saya tak faham lah, mungkin ini ada perasaan yang terjalin di antara dua gajah ini. Disebabkan ada kesetiaan dan sebagainya, masih lagi menemani dengan gajah-gajah yang menghadapi masalah. Orang-orang kampung dengan tuan punya haru. Kenapa tuan-tuan perempuan? Pasal mereka tak pernah melihat gajah-gajah mengalirkan air mata, ya. Dia mengalirkan air mata pasal dia tahu ajal akan sampai tak lama lagi bila air laut sudah semakin naik daripada peha ke badan, dari badan ke hidung, dan mereka meronta-ronta, ya. Alam sekitar pun macam sudah menyedari ketidakadilan sudah berlaku dan satu tragedi akan berlaku di kampung tersebut. Akhirnya dua ekor gajah itu merontakan dan menghembuskan pernafasan yang terakhir, dan saya rasa tuan-tuan perempuan pun sudah tahu apa akibatnya kalau degil sangat, tak nak keluar daripada lumpur air sungai tersebut. Jadi akhirnya kedua-dua gajah tersebut terkorban, ya, di air sungai itu. Jadi kampung itu dipanggil sebagai kampung sungai Gajah Mati. Tetapi 2-3 hari lagi penghuni di kampung tersebut mengatakan nama itu tak baik. Elok kita panggil kampung ini kampung setia kawan, seperti yang ditunjukkan oleh dua ekor gajah tersebut. Dan sampai saat sekarang, ya, kampung setia kawan bila disingkatkan sebenarnya adalah setiawan, tuan-tuan perempuan. Itu sebabnya dengan ramainya penduduk yang datang, ya, bekerja dekat sana, semakin maju dan makmur, jadi dia sudah menjadi pekan. Tetapi orang penduduk di pekan setiawan, kalau tuan-tuan dan perempuan tanya khasnya untuk golongan tua, mereka masih lagi ingat peristiwa tersebut dan selalu menggunakan cerita tersebut untuk membangkitkan semangat kepada anak-anak muda. Dan saya merupakan salah satu generasi muda ataupun pertengahan di sana, dan saya tahu, saya sangat menghargai kesetiaan kepada kawan-kawan. Mengikat silaturahim adalah paling penting dalam jiwa hidup kita, ya. Dan ini seharusnya kita harungi dan ikuti. Apa tak lagi dengan gajah-gajah itu pun mampu buat. Sepatutnya kita sebagai manusia, kita harus mengikuti ini. Dan saya rasa saya sangat gembira dan megah dengan cerita yang ada pada kampung saya ini. Sekian, terima kasih.